Misteri tiga premis tidak berpenghuni di kawasan penulisan Henico, Semenyih, Selangor terbongkar apabila diserbu pasukan petugas khas Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepemudaan KPDN KK Putrajaya 25 Oktober lalu. Dalam serbuan pertama, jam 6 petang ini, pasukan petugas khas KPDN KK pada mulanya menemui pejabat dengan beberapa dokumen yang meragukan. Berdasarkan maklumat yang diperolehi dari serbuan pertama ini, petugas khas KPDN KK menyerbu pula premis bersebelahan. Hasil dari serbuan ini, mesin pencetakan DVD bernilai RM4 juta ditemui bersama-sama puluhan kotak DVD cetak rompak yang siap untuk diedarkan. Lebih mengejutkan lagi, satu laluan rahsia seperti terowong bagi menghubungkannya dengan premis ketiga turut ditemui. Berdasarkan penemuan dokumen, sindiket ini dipercayai mula aktif sejak 2 bulan yang lalu dengan membekalkan DVD cetak rompak ke seluruh negara. Siasatan lanjut akan dijalankan bagi mengenal pasti pemilik dan penyuruh premis yang diserbu ini. Kes disiasat mengikut Seksyen 4 Akta Cakera Optik 2000 yang boleh dihukum penjara dan denda jika sabit kesalahan. Penguasa terpaksa memecah masuk premis yang merupakan hilang untuk mengeluarkan CD secara haram ini. Dalam serbuan tersebut, pegawai kami terpaksa memecah masuk pintu belakang premis. Dan apabila kita masuk, kita dapati tiada orang di dalam premis tersebut. Bahawa bekalan elektrik diperolehi daripada premis sebelah, manakala bahagian-bahagian lain kilang seperti kompresor, aircon dan sebagainya diletakkan di sebelah sana. Dan di antara satu premis dengan tempat lain, dia dihubungi melalui satu tembok dinding yang bangunan ini yang dipecahkan dari pintu yang dikatakan pintu sulit, di mana mereka di situ boleh menjalankan aktiviti keluar masuk di situ lah. Jadi ini satu kaedah untuk mengelirukan pihak berkuasa untuk menjejaki mereka. Kita dapati juga kilang ini menggunakan CCTV. Kalau kita tengok di sini ada 4 CCTV. Semuanya kami percaya untuk juga menjejaki pihak-pihak berkuasa daripada menghampiri premis ini dalam DVD game. Jadi sebuah mesin untuk mengeluarkan DVD telah ditemui di premis ini. Kita percaya mesin ini keluaran tahun 2005. Kami juga telah menemui beberapa bag, iaitu 40 bag polikarbonat. Setiap bag mengandungi 25 kg polikarbonat yang merupakan bentak bahan mentah utama untuk membuat DVD ini. Kami juga berjumpa stempel. Stempel iaitu satu bahan biasanya stempel untuk mengeluarkan stempel berbentuk lebih kurang sini. Ini untuk mengeluarkan ini master lah, kita boleh anggap master. Semua ini kita berlanggan ibu lah. Daripada stempel ini yang dibuat pada besi, boleh mengeluarkan beberapa keping DVD daripadanya. Jadi inilah dirinya ibu. Jadi kesemua barangan yang kami temui di premis ini akan kami rampas ataupun sita kerana kesalahan menjalankan operasi pengeluaran DVD ataupun cakera optik tanpa lesen di bawah Seksyen 4 Akta Cakera Optik tahun 2000. Kesalahan di bawah akta ini, sesiapa yang melakukan kesalahan boleh dikenakan penalti. Bagi sebuah syarikat boleh dikenakan denda maksimum RM500,000, dan bagi seseorang individu boleh dikenakan denda RM250,000 ataupun penjara 3 tahun ataupun 2 tahun sekali.